hari ni kita akan main game Human Fall Flat. Okay, bersama Syasha dengan Syakir, okay? Yeah! Memang tak ada respon lah semua ni. Sebelum video start, jangan lupa untuk like, share and subscribe. Don't forget to turn on the notification. And yeah guys. Syaitan je dia ni. Yeah. You dengar bro? Enjoy. Apa je lah awak ni, saya bunyi awak ni kenapa? Help me. Ya, betul jatuh di belakang. Ah, siapa? Ah, tu dia jatuh dari langit. Siapa yang kau pegang aku? Siapa? Ni siapa? Yo. You tengok muka ai. Ah! Jatuh tolong. Asal saya ada dalam muka orang. Ye! Sini kau sini. Okey, okey sini. Okey. Okey, kau tak boleh. Tengok muka aku sakit. Ni apa ni? Ye, awak ni gay. Eh, kita nak gimana ni sebenarnya? Kita sama-sama perempuan. Awak tak apa lah. Tepilah, jangan teriak aku. Kita dah kena bawa kayu ni pergi sebelah sana. Jom lah awak. Kita ke kawan. Sebelah saya. Ya. Ni macam belia lah kau. Sebelah saya tau. Eh, bongok tu. Tak membantu tulah dia ni. Inilah anjak. Sampai je? Eh, tepilah perempuan yang angkat dia buang. Sampai ke? Aku rasa sebelah sana. Angkatlah perempuan. Ya Allah, beratnya perempuan ni. Mana sampai tu, Gey? Sini kot tu. Eh, bak. Spider-Man bro. Bergaya lah Jo main game ni kan. Sini kau bro Jo. Ha, pass me the kayu. Uy, bro. Nak mencarut ke je, sabar. Kayu. Oh, kayu kat depan kan ni. Come on bro, give me the kayu. Yeah, sabar bro, kayu. Sabar bro. Sedang diusahakan. Ha, ambil bro. Dah bro. Jangan jatuh kan. Tak jatuh. Human power. Aduh, kau ni. Saya perempuan, awak kena faham. Nah, the game ni kerjasama anjak. Nah, kau naik lah. Kau ambil tu, aku dah pegang ni. Two man power. Haaah! Haa. Naik bro! Macam mana? Kau biar betul tu naik atas ni? Haa, betul ni je ni. Dia ni kan, dia ni. Degam je dia. Wait a second. Oh! Ah, kena selit bawah ni lah Jo. La ilaha illallah. Oh my god, man will be man. Jahat tu, man will be man dia cakap Jo. Boys will be boys. Hey, hey, hey. Wajar dulu ni. Tuan tu wajar dulu. Then you do it like yourself. Man will be man. Boys will be boys lah konon. Do it yourself lah. Eh, tepi lah. Lepas tu? Lepas lah lah. Tu pun nak kena ajar. Lepas ke? Tak logik bro. Ha? Ha? Boleh bro. Pakoh. Boleh, boleh, boleh. Kena lepas sikit air kayu tu. Tolak juga. Ini apa? Alah, itu tolak dinding je. Wait, jangan. Wait, second. Excuse me. Okay. Pasal tangan aku kat kepala aku. Help me. Dia dah tergeliat lah tu. Tarik. Mana boleh. Ada sekayu ni tolak batu ni ke depan. Bukan selip bawah dia. Dia tu, dia tak bergerak kan? Nah, dia pegang kaki air tu. Tepi tu. Dua bapak lah. Tepi tu. Okay. Tolak. Sabar. Okay, sana. La ilaha illallah. Benda simple je tu daripada tadi. Tepi lah. Ayah lah panjang aku. Dia panjang aku kepala aku, bai. Bawa kayu, bawa kayu. Eh, bawa apa ke lah ambil? Perempuan ni mengarah-ngarah tu. Tak payahlah tarik. Tolonglah, kayu ni anjak aku ni perempuan. Dah. Tarik awak. Lepaslah. Bongok, kau pegang apa? Kau pegang lantai, dek. Tepilah, air dia nak masuk dah. Eh, Syasha! Tepilah! Air betul apa tu? Saving. Gemuknya kita juga. Angkat tangan dua... Tepi boleh tak, Syasha? Angkat tangan dua tangan, ya! Haa, nampak tu. Hebat, gang. Oh, eh, dah jadi. Saya terbuka seluar awak kan. Eh, what? Kau berat sini, Jo. Naik sini, Jo. Beratkan sini kot supaya seorang boleh naik atas. Naik sini lah, anjay. Ha, tiga-tiga kena naik kat sini, Jo. Yeah. Nak turunkan dalam ni sebab kita nak ambil yang sebelah sana tu kot. Mana ada lah. Kita kena belah sana tu yang rendah kan. Salah ni. Yo. Ha, you pergi ambil tu belah sana. Cuba. Ai tak ada bangun. Pergi. Ha, tarik ke bawah. Yes. Lepas tu, kita kena letak kat benda ni, kotak ni kat atas ni. Janganlah lah, panjang dia tu lah. Kita kena bawa lah yang kau pergi bawah jambatan. Do you have any idea how fast I am? Tak tahu ambil dulu ni pun. Dah lah, tak payah naik atas tinggi-tinggi. Tarik kat sini je. Yelah, tengah tarik lah ni benda ni.
Astagfirullah. Dua angkat, dua tangan. Kau minta perhatian. Macam nak main. Apa yang you tak faham-faham? Panjat. Eh! Tak boleh. Ada tolak joystick air ke bawah. Aku rasa salah lah, Joe. Salah tempat lah kita bawa brake tu. Yeah, kita kena bawa sana kot. Nak kena panjat atas sini, tu gila. Kau pijak kat aku. Benda tu akan naik. Tu. Kau pergi ambil. Cepat lah perempuan. Sini. Tu, sini. You dekat air. Jangan bawa brake. Hey! Hey! Perempuan ni kan. Alah, kau dah bawa balik dulu. Kau janganlah turun sini. Tak, sebab kau yang duduk dalam lift tu tadi. Tak, tu Syasha tu. Oh, okay, okay, okay. You sini lah. Pergilah sana. Haa, tu. Tolak lagi. Yes, yes, yes. Yeah, yeah. Sambut bro, sambut. Ni, sini, sini. Oh, yeah, yeah. Okay. Okay, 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 okay. Oh, kotak ni gila. Nak kena bawa benda lain ni juga, bro. Bro, bukan bro. Kotak ni, bro. Ya, yeah, bro. Kena bawa dia. Lu kena pijak sana bro, dua orang. Ni kotak ni, ni. Ya, yeah, nak kena bawa kayu ni naik atas tu, nak tolak dia. Siap-siap pergi belah sana dengan Joe. Cepat you. Ujung-ujung lah, duduk ujung-ujung. Oh, baik! Lagi! Aloh, tak naik. Siap, sekejap. Itu lu, tak payah lah. Tengok! Kepala aku, Syed. Hei! Oh, sudah. Go boleh. Ya! Jaga, tolong. Ya. Jangan, gua cuba capai lu. Asyik pun lah, cuma boleh. Dia macam ni. Cerita dia macam ni. Okay, hold my hand. Aku emang takkan buat apa. Bila aku orang tergantung ni. Masalah Papa, ni. Papa, tunggu sakit lah. You tengok. You. Apa yang korang buat ujung-ujung ni? Apa? Kado. Bergaya je. Oh, kena buat atas ni. Biar aku duduk atas sambut. Tak, benda tu bukan buat atas ni kan? Tapi tak boleh je kena dua orang tu kat sana, Mbak. Ke idea-idea lain? Tu macam Asyar dah sampai situ lah. Kita pergi belah sana ke? Belah sana ada apa? Aku tengok dulu. Memang macam tu dia pun kotak ni. Oh, buah. Oh, aku ke sini mana? Ya, yeah, memang ke sini. Oh. Help me. Tak. Pegang kepala. Okay, tarik ke belakang. Spider-Man! Tapi nak pergi mana kat sini? Manjatlah ni. Ambil pulu. Okey, jom. Allah! Apalah pegang-pegang ni? Hai! Okay guys, buat silen. Guys! What the heck? Guys! Buat apa tu? Tahu bro. You buat apa tu? Oh tak, nampak tak? Ada, aku bawa satu kotak tu dekat situ, tepi tu you. Bukan nampak, aku nampak je. Ya, aku cuba tolakkan ni. Okay. Alright then, man. Benda ni kena bawa berdua je, berat. Ha? Aku dah lepas tu. Memang kena naik atas tu ke? Habis tu macam mana lagi nak pergi? Ni lah kan? Betul lah tu. Saving bro, dah lepas bro. Yo! Benda ni weh. Oh sudah, ni yang benda pula ni, Kimi. Tu. Weh, batu tu! Weh, tak henti tunggu, Mat. Eh, mana nak bawa tu? Ini Jepun! Kita kena pergi seberang sana. Tapi, aduh. Ni, bawa ni. Kayu ni. Slide. Oh, slide ke dalam. Eh, asal sini kan? Lu kawal lah depan. Aku kawal depan. Aku kawal belakang. Alright, dah. Okay, tolak ke depan. Janganlah tolak menyengit. Sini. Tolong. Sini, haa. Yoi. Lepas tu? Hujung lagi, tolak lagi hujung. Sampai ke mana tu? Sampai hujung aku nak ambil kotak belah sana. Go, member, go! Macam mana kau tolak depan tu? Tolaklah, tarik ke depan. Jat! Dah! Nampak eh? Lagi! Yeay, dah! Ha.
Lagi. Dia kena sampai hujung. Macam mana nak bawa kotak tu? Ha. Dah. Korang sini lah. Asal? Okey kat sini lah. Tengok ni. Ha, you pergi ke kat sana. Turunkan kayu macam ni. Boleh gerak pula kayu ni. Sekejap. Kau dah bawa kotak ni. Tunggu batu tu drop. Aduh. Dah, okey dah. Oh, so batu tu akan jalan atas tu. Eh, tak memang batu tu jalan atas tu yang dia tadi. Sekejap, so batu tu meaning. Batu ni kena ambil ni, anjing! Somebody catch it! Catch it! Catch it! Sekejap, aku tengah fokus ni. Woi! Aku tak dapat. Tolong! Angkat! Oi! Oh. Gini tangan pendek lah. Beginilah nasib diriku yang malang, oh Tuhan. Apa nak jadi timet semuanya bacut. Oh, okey, batu tu tadi tak berjalan atas blok tu. So bila kita tengah hari nak atas blok, tapi bila jalan atas blok kita nak pergi mana? Beginilah nasib. Janganlah berat ke depan tu, anjay. Aku tak tolong je kan. Weh, jangan. Yang kau lepaskan kena. Awak ni buat saya gigit. Tolonglah sini ni. Angkat sini lah. Sasha tu sambut dah belah sana. Ya Allah, panjat pula dah. Oh, terjatuh. Bye. Dah sampai ke? Mana? Tepi. Ni orang kuat punya kerja ni. Batu? Nak bawa ke mana batu ni? Sora kena bergayut kat sini! Jom, kau kena bergayut kat atas tu. Bergayut kat situ. Ya, So, kita sendal dengan kayu ni. Dengan batu ni. Faham. Haa, bergayut. Then we sendal the batu. Okay, sendal sekarang. Sebab aku tak lama. Sekejap. Oh, tak. Aku dah kena. Okay, dah. Tapi, sekejap. Aku rasa sendal cara lain kot. Sendal macam ni ke kau rasa? Sebab kita nak tahan batu tu kan pergi depan ni. Ya. Macam ni lah. Sekejap, tunggu batu tu drop sekejap. Bila batu tu drop dia akan terterangkat. Sini ada apa tu? Betul lah. Habis nak macam mana lagi dok? Sebab kita nak pergi sana tau. Maksudnya kita kena sendal batu tu. Oh, mungkin kena bawa papan tu kat sini kot. Allah, tak boleh lah. Aku tak lompat kenapa. Then we go with the batu. Betul lah belah kotak ni. Dah lah tu jalan tak lebih-lebih. Ih, dia ni kan. Semut berkawat satu-satu. Nak tahan batu tu kat bawah kot. Semut berkawat satu-satu. Bodoh lah dia ni. GG. Hurrah, hurray. Bukan eh? Oh, dia kena pergi seberang sana. Kan? Ada lubang tu kan? Macam mana aku boleh jatuh? Kita kena tahan batu tu daripada bergerak. Kita memang kena letak ujung tu. Kena letak. Sekarang ni kan nak tahan batu tu bergerak ke depan macam ni? Sekarang kayu dah terangkat. Batu tu dah tak ke depan. Batu, lah. Sebut berkawat satu-satu. Didi makan gula batu anak anjing. Aku geram batu. Gua punya idea bro. Sikit lagi tu. Hello?